Tic-tac-toe. Dah kecoh dah pasal anak you bertunang cara rasmi dengan anak Sri Hanim tu. Bertunang tanpa restu ah. Mesti tak jadi kahwin. Tapi kita tak boleh percaya juga berita macam ni. Hati Ros, apa yang cakap ni? Iyalah. Yang saya bahkan tu Puan Sri Izan. Musuh ketat Sri Hanim. Mungkin dia nak malukan Sri Hanim. Status pasal majlis tu pun dah tak ada kat wall dia. Mesti dia takut kena samanlah tu. Tia tu nakal sangat, degil, memang patut kena denda. Tia cakap apa kat teacher? Dia cuma cakap teacher ini jahat. Cakap teacher jahat, patutlah. Umi, ya Allah. Ni hati tu Umi lagi sakit tau. Ya Allah, Umi apa ni Umi? Cabut telinga Tia ni nanti. Biarlah. Biar dia sedar yang dia tu salah. Biar dia ingat sampai bila-bila. Dan lagi satu, jangan diingat nampak elok tapi sebenarnya cacat macam mak bapak dia. Tia. Tia sayang. Awak nak kita nikah tanpa ibu-ibu kita? Membelakangkan dia orang. Anak jenis apa kita ni? Awak kena faham betul-betul maksud bapa awak tu. Maksud apa awak? Saya tak nampak apa maksud dia. Yang saya nampak, bapa saya nak balas dendam. Apa maksud awak ni? Pak cik nak balas dendam? Mama selalu halang papa untuk jumpa saya. So inilah peluang papa untuk balas dendam, untuk malukan mama. Saya tak sangka awak yang selama ni sayang sangat dekat papa awak boleh cakap macam ni. Tic-tac-toe.